Tulisan Jawi memainkan peranan yang sangat penting kepada bangsa Melayu di negara Brunei Darussalam. Bagi sudut agama, kemahiran membaca dan menulis tulisan Jawi adalah sangat mustahak untuk dimiliki kerana ianya merupakan asas dalam kemahiran pembelajaran membaca Al-Quran dan mempelajari dan mengkaji ilmu agama. Sehubungan itu, baru-baru ini di Sekolah Rendah Pengiran Setia Jaya Pengiran Abdul Mumin Kuala Belait telah diadakan peraduan tulisan Jawi yang disertai oleh murid pra sehingga tahun 6. Untuk mengetahui mengenai peraduan yang telah pun diadakan, ikuti temubual bersama Cikgu Zahrah binti Haji Omar. Tujuan peraduan tulisan Jawi yang diadakan pada hari ini. Baiklah, tulisan Jawi yang diadakan pada hari ini adalah bertujuan untuk melatih kanak-kanak itu dalam menulis tulisan Jawi dengan baik. Kemudian boleh membaca dengan baik dalam tulisan Jawi dan boleh menghijah dan menghafal dalam tulisan Jawi. Sebabnya tulisan Jawi ini adalah lebih menumpukan perhatian kepada murid-murid yang tahun 6. Kalau kita lihat peraduan tulisan Jawi adalah melibatkan semua murid-murid iaitu dari pelajar-pelajar prasekolah hinggalah tahun 6. Tapi memandangkan kepada label-label tersebut adalah berbeza, jadi bentuk-bentuk tulisan yang disarankan oleh murid-murid adalah berbeza-beza mengikut label masing-masing. Dari sebagai permakahan mengikut kategori yang ada, misalnya murid-murid pra, mereka diambil permakahan, markah yang akan diberi 50, iaitu termasuk bentuk tulisan yang cantik dan betul. Jadi permarkahannya 50, jadi setiap label semuanya sama. Selalunya sekolah kami telah mengadakan tulisan Jawi ini pada setiap tahun apabila saja bulan Ramadan telah tiba. Jadi tahun ini pun kami mengadakan pada waktu yang sama kerana inilah masanya murid-murid itu berkesempatan untuk memahirkan diri. Hari-hari biasa ada juga mengikut aktiviti-aktiviti yang tertentu. Sebabnya sewaktu co-curriculum juga murid-murid diadakan dalam mari menulis tulisan Jawi. Alhamdulillah nampaknya kebanyakan murid-murid itu sangat berminat dalam tulisan-tulisan Jawi memandangkan kepada hasil daripada penulisan-penulisan yang mereka buat. Jika kita lihat majoritinya, kanak-kanak adalah satu gelakan kepada mereka-mereka dengan cara hadiah-hadiah ataupun cindera-cindera hati yang diberikan kepada mereka supaya mereka lebih berminat dan cenderung kepada apa saja aktiviti yang kita buat. Jadi caranya ialah hendaklah diberitahu bahawa setiap apa yang kita beri itu adalah satu kepandaian dan mereka adalah murid-murid yang bijak dan pandai. Bagi murid-murid pra tahun 1, 2 dan 3. Tetapi bagi murid-murid 4, 5 dan 6, mereka saya rasa mereka boleh menilai mana yang lebih cantik. Mereka sudah pun tahu bahawa siapa yang lebih cantik itulah yang terbaik bagi mereka. Alhamdulillah, saya berharap supaya kan murid-murid akan terus berjaya dan apa saja aktiviti dan rancangan pada setiap tahun yang diadakan ini akan berjalan dengan lebih baik lagi. Tulisan Jawi bukan sahaja mempunyai kekuatan dari segi jati diri kebangsaannya, malah kekuatan simbolisme terhadap perkembangan budaya dan bahasa Melayu selain memberikan sumbangan yang besar dan banyak kepada perubahan dan kemajuan bangsa Melayu.
Melihat kepada peranan signifikan tulisan Jawi dalam aspek agama, sejarah dan sosiobudaya, tulisan Jawi mempunyai kedudukan yang istimewa di negara Brunei Darussalam. Ianya telah memberikan kedudukan sebagai salah satu tulisan rasmi di negara ini di samping tulisan Rumi. Dari sudut pendidikan, tulisan Jawi turut diberikan penekanan di mana tulisan tersebut diajarkan dalam kurikulum kebangsaan melalui mata pelajaran Bahasa Melayu di sekolah-sekolah rendah dan menengah di negara ini. Tulisan Jawi sebenarnya mempunyai nilai estetika yang tinggi, menarik, unik dan klasik. Nilai estetika tulisan Jawi dapat dilihat melalui seni khat yang merupakan elemen utama dalam kesenian Islam. Seni khat juga memainkan peranan yang besar dan signifikan dalam dakwah dan manifestari keindahan Islam dan keindahan kesenian Islam itu bukan setakat menjadi bahan untuk ditetapi, bahkan ia juga mampu menggerakkan hati sanubari ke arah ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ejaan atau tulisan Jawi selain berfungsi memaparkan identiti agama dan bangsa, ianya juga secara praktis diperlukan bagi kehidupan beragama Islam dan keperluan menimba pengetahuan tentang agama Islam. Di dalam Islam, pendidikan itu dipandang dari sudut yang sangat luas dan mendalam, iaitu bukan sahaja untuk menggarap potensi diri ke arah yang lebih mencabar, malah juga untuk melahirkan peribadi-peribadi yang unggul dan berakhlak mulia. Pada peringkat individu, pendidikan Islam dihasratkan melahirkan insan soleh, iaitu manusia yang bertakwa kepada Allah, yang menjunjung segala perintahnya, mengerjakan segala suruhannya serta menjauhi larangannya. Dengan terbentuknya sifat-sifat insan soleh dalam diri setiap individu, akan lahirlah masyarakat Islam yang soleh, yang teguh imannya dan mantap akidahnya.